Okay, terima kasih rakan kita di Perak FM, itu dia tadi perkongsian menusi seleksi pagi. Sebenarnya kalau kita lihat ada banyak perkara yang kita lalui sepanjang tempoh kita berhadapan dengan COVID-19 ini. Dan kalau kita lihat juga berdasarkan apa yang berlaku dari semasa ke semasa dalam beberapa fasa yang kita lalui, PKP, PKPB dan juga PKPP ini, perkara-perkara ini kadang-kadang kita fikir kita tidak fikir kita boleh lalui sebelum Betul. ini. Ha, tapi rupanya boleh saja. Boleh saja. Ha. Sebenarnya kita sebenarnya bertuah kerana kita lahir di Malaysia ini, uh -huh. di tanah air tercinta kita ini yeah. kerana rakyat Malaysia sebenarnya sangat pemurah, sangat gemar melakukan aktiviti-aktiviti sukarelawan. Sebagai contoh, uh -huh. kita lihat waktu tempoh PKP sebelum ini, uh -huh. ramai yang terjejas pendapatan, ramai Betul. yang mengalami kesusahan tapi ada juga kelompok sukarelawan individu maupun kumpulan yang datang tampil harapan untuk membantu kelompok-kelompok yang mengalami kesusahan ini. Mm -mm. Saya ada tetamu istimewa hari ini. Mm -hmm. um, kita akan bersama dengan beliau untuk bicara tentang komuniti penggerak. Jadi kita nak jemput tetamu kita untuk bersama dengan kita hari ini uh, untuk datang uh, memeriahkan lagi set kita. Set baru kami. Ya, yeah, set baru kita. Di selamat pagi Malaysia. Silakan. Terima kasih. Okey, kita bersama dengan Cik Nur Hizwan Ahmad merupakan pengerusi penggerak komuniti negara wilayah persekutuan. Terima kasih. Hadir bersama dengan kami untuk kita nak berbicara tentang satu topik yang saya rasa perlu untuk kita perhalusi khususnya dalam kita berhadapan dengan Covid-19 beberapa bulan kebelakangan ini adalah adalah bulan-bulan yang pastinya genting dan sukar untuk kita lalui saya rasa um, di pihak apa ni penggerak komuniti negara wilayah persekutuan juga pasti berhadapan dengan banyak kesukaran mungkin uh, terlebih dahulu kita dapatkan gambaranlah ya. tentang apa sebenarnya peranan ataupun uh, yang dikatakan sebagai penggerak komuniti negara ni Okey, terima kasih kerana menyambut mm. saya pagi ini. Alhamdulillah. Uh, kalau boleh saya mulakan dengan menjelaskan tentang uh, penubuhan kami. Eh. Mm -hmm. Sebenarnya kami uh, menyahut cabaran yang berhormat Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan YB Zuraidah Kamarudin yang mana di dalam kementerian tersebut telah dilaksanakan ataupun telah dilancarkan satu dasar iaitu dasar komuniti negara. Yeah. Mm -hmm. Kalau saya tak silap pada Februari 2019 oleh yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri. Mm -hmm. Jadi di bawah dasar komuniti negara ini, dia ada empat objektif dan lapan kluster. Mm -hmm. Jadi uh, tujuan kami menyahut cabaran itu lah supaya kita dapat menyatukan uh, kesemuanya NGO-NGO yang ada di seluruh negara. Jadi mm -hmm. setakat pada itu waktu kami menerima sahutan tersebut kita uh, <coughs> telah menggabungkan NGO-NGO daripada seluruh negara ini sampai ke hari ini kita ada 100 65 daripada hmm. 200 lebih kawasan. Hmm. kita gabungkan mereka dan kita sahut cabaran. Cuma yang menjadi perhatian kita pada waktu ini adalah kita menumpukan daripada 8 itu dua kluster iaitu keprihatinan yeah. kepada wanita, ibu tunggal, kanak-kanak, golongan daif dan sebagainya. Dan lagi satu itu ialah untuk mem mem memperkasakan komuniti tersebut. Jadi latar belakangnya ialah kita menyahut cabaran daripada dasar komuniti negara yang juga salah satu dasar yang dilaksanakan oleh kerajaan pada waktu itu. Hmm. Aha. Okay baik kita sedia maklum sebelum ni kita menghadapi perintah kawalan pergerakan dalam usaha kita nak membasmi covid-19 di negara kita yeah. mungkin uh, pihak penggerak komuniti negara apa antara aktiviti-aktiviti oh. yang dilakukan sepanjang tempoh PKP ni oh, Ini menarik eh kita sepanjang tempoh PKP PKPB dan sekarang ni PKPP mm. saya kira di seluruh negara rangkaian kami ni ramai eh sebab mm. saya ni kami menggabungkan NGO-NGO seperti saya sebut tadi jadi di seluruh negara berrekod, eh? dalam rekod kita dah buat hampir 2000 program mm. sepanjang tempoh PKP sampai PKPB hari ni mm. KKP hari ini ya pemulihan eh. Ya. Mm -hmm. Okey. Dan macam contoh saya sendiri di Lembah Pantai dekat je dengan RTM ya. <laughs> Kami merekodkan ah, sebelah saja. Lebih kurang dalam 200 ah, ha, hampir 200 program mm -hmm. di kawasan di mana kita turun dan menyantuni. Jenis-jenis program kita mula sudah tentu dengan pada waktu awal itu kita bantu kerajaan mm -hmm. untuk mengedarkan face mask ya, pelitup mm -hmm. muka dan hidung, kemudian ha, sanitizer, kemudian sudah tentu bakul makanan kita juga tolong uh, kerajaan untuk menyebarkan maklumat tentang menjaga kebersihan diri dan sebagainya lah mm -hmm. ha, dan akhir sekali bantuan ID Fitri yang last hari tu. Mm -hmm. ha, maksudnya uh, dia bukan sahaja melibatkan bantuan makanan dan sebagainya kita juga ada satu kumpulan yang uh, bersama dengan golongan-golongan yang saya kira pada waktu itu agak tertekan mm -hmm. dan kita beri mereka khidmat kaunseling. Hmm. kita khidmat kaunseling supaya mereka tidak terlalu tertekan Kerana pada waktu itu uncertainty kita tak pasti nak ke mana dan Betul. apa yang nak jadi sebelum selepas itu dia hmm -mm. kita cuba untuk comfort them lah hmm -mm. ha, gitu kalau uh -uh dia belakang tu. Ha, belakang kita lihat ni ini antara aktivitinya eh ha. um, sumbangan kepada uh, komuniti. Ini di kawasan mana? Ini di kawasan Lembah Pantai sendiri. Oh. Ha, di PPR di Lembah Pantai kita buat serahan lebih kurang 36000 biji telur. Oh. Ha, sudah tentu kekuatan kami tak ada untuk program tadi secara spesifiknya kami bekerjasama dengan yayasan uh -huh. Yayasan My Prihatin yang antara merupakan badan yayasan yang sangat bekerjasama rapat dengan kami dan banyak membantu pergerakan oh. NGO kami. Mm -hmm. jadi aktif ya walaupun pada waktu PKP yeah. uh, dengan pergerakan yang terbatas jadi mm. masih, uh, masih lagi boleh menyumbang dan memberikan yeah. kelegaan kepada ramai pihak oh. cuma uh, apabila kita ber, apa ni uh, menyumbang dan juga berbakti pada waktu bukan uh, adanya pandemik Covid-19 mungkin lebih mudah ya yeah. yeah, uh, kita nak mencari sumber dan mm. kita nak me, apa berhadapan dengan penerima tetapi waktu PKP uh, PKPB dan kini PKP pemulihan bagaimana uh, pihak apa penggerak komuniti negara uh, menjalankan aktivitinya pada masa yang sama juga uh, kita bukan hanya memberikan material saya rasa Betul. yang penting juga uh, sokongan dari segi emosi Betul. kerana ramai yang terjejas pada waktu yeah. itu. Ya yeah, uh, sudah tentu cabarannya pada waktu itu adalah apabila kita uh, terpaksa turun ke lapangan hmm. dalam keadaan semua orang Disuruh berada di rumah. Yeah. Tapi kita tahu yang berada di dalam rumah pada waktu itu bukan uh, dari kalangan orang yang boleh bersedia kerana perkara ini bukanlah perkara yang kita bersedia. Ia berlaku tiba-tiba mm. yeah. dan kita menghadapi uh, pandemik ataupun uh, kita menghadapi uh, musuh yang kita tidak boleh nampak dengan mata kasar. Yeah. Jadi mm. keberanian satu saya kena puji lah yeah. keseluruhan uh, kawan-kawan sahabat-sahabat saya NGO yang menggerakkan mm. penggerak ini di seluruh negara, mm. di semua negeri dan nah, yang kedua sudah tentu dengan kerjasama frontlineers mm. kita yang mengizinkan kami untuk turun dan membantu kerajaan yeah. mm. untuk menyampaikan apa nama ni bantuan-bantuan ini. PM mm. mm. Peter sudah maklum juga uh, pelbagai inisiatif telah diperkenalkan oleh pihak kerajaan dalam oh. melindungi <coughs> ataupun menjaga kebajikan rakyat yeah. yang terjejas khususnya sepanjang tempoh pandemik COVID-19 ini. Tuh. Jadi pelbagai inisiatiflah kita tengok dari pakej Prihatin, mm. Prihatin tambahan sehinggalah pakej yang terkini iaitu inisiatif Penjana. Jadi apa antara inisiatif yang uh, dan rasa paling dekat dengan penggerak komuniti negara yang boleh dimanfaatkan untuk kita mengukuhkan lagi wajikan ataupun apa tu kekuatan komuniti kita. Okey, mula-mula saya kena puji kerajaan dulu sebab so. ini adalah salah satu kerajaan yang bukan kita sendiri suka-suka ataupun Syok sendiri yeah. iktiraf kerajaan ini yeah. tapi kita menjadi salah sebuah kerajaan yang antara terawal melalui fasa pemulihan. COVID-19. Eh. Negeri lain masih lagi dalam keadaan ada yang second wave dan sebagainya. Cuma ya, seperti mana yang disebut tadi, ada banyak package dan terbaru ni package uh, penjana. Yeah. Eh. yeah. Package penjana ini daripada Jun, Julai dan Ogos. Dan uh, bulan Jun saja kerajaan menyasarkan, ini keseluruhan package ini 35 bilion. Eh. Bukan calang-calang, hmm. bukan kaleng-kaleng. Yeah. Lah, so, kata. Biasa -biasa. bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. <laughs> 35 bilion dan pada bulan uh, Jun sahaja ada 12 inisiatif memperkasa rakyat. Yeah. Tapi yang paling hampir sekali dengan kami dari pihak NGO adalah apabila ada inisiatif uh, reskill dan upskill apa ni melatih semula sebab yeah. ada pekerja yang lama mungkin dibuang kerja dan sebagainya dan mm -hmm. meningkatkan kemahiran mereka. Tak, tak lupa juga ada satu sudah tentulah grant, grant NGO ni pun ada dalam inisiatif ini hmm. yeah. dan uh, saya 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 lihat juga 2 3 hari lepas kami sudah mula menggerakkan langkah menjayakan kebun komuniti hmm. nah, ini daripada MOA mereka apa meletakkan apa sejumlah 10 juta ringgit kalau saya tak silap dari segi peruntukan bantuan untuk hmm. menggerakkan komuniti melalui program kebun komuniti dan ini semua inisiatif yang saya rasa sangat cemerlang hmm. sangat baik Hmm. Dan cuma tinggal lagi kami di pihak NGO dan juga rakyat kena menyambut apa yang hmm. kerajaan telah provide supaya hmm. kita dapat kembali ke keadaan asal. Hmm. Dengan begitu banyaknya insentif yang telah diberikan saya rasa uh, untuk kita nak memastikan ia sampai kepada uh, golongan sasar adalah hmm. dengan adanya tenaga kerja Betul. Ya, penggeraknya nama uh -huh. pun penggerak nama komuniti pun penggerak. negara. Uh -huh. Jadi saya rasa uh, untuk adanya uh, apa uh, kesan yang baik kepada masyarakat pastinya penggerak komuniti negara juga perlu ada penggerak yang juga cemerlang. Yeah, yeah. Uh, jadi bagaimana nak memastikan supaya orang ramai khususnya belia kita untuk sama-sama terlibat sebab perkara ini apabila kita melibat, apa, menyebut tentang Kesukarelawanan, saya rasa Betul. perkara itu kadang-kadang belia-belia -kadang, uh, kita mungkin uh, mereka kadang-kadang memikirkan tentang upah selepas itu. Tapi, saya ha. rasa lebih daripada itu, tanggungjawab mereka lebih besar lagi kerana Betul. belia sekarang adalah bakal pemimpin kita pada masa akan datang. Betul. Jadi, bagaimana? Jadi, pada saya ini sebenarnya sebahagian daripada norma baharu juga. Hmm. Kita kena melihat dan kita kena memberikan satu jalan kepada masyarakat, kepada komuniti, khususnya kepada orang muda, bahawa hmm. kehidupan kita ini bukan sekadar berkisar sekitar diri kita dan keluarga kita yeah. tapi juga komuniti. Bukan sekadar jaga di dalam ruang rumah tetapi juga di persekitaran rumah. Bukan hmm. sekadar menjaga di kawasan kita tetapi ...juga di seluruh kawasan yang melibatkan penggunaan komuniti. Jadi apabila ada kesedaran tentang pentingnya menjaga komuniti... ...apabila hmm. ada kesedaran tentang pentingnya untuk kita... ...sama-sama mengasakan itu adalah hak milik bersama... Hmm. ...jadi benda ini sudah tentu kita tak dibayar gaji. Contoh kita tak dibayar gaji untuk jaga yeah. rumah kita... ...tak dibayar gaji untuk lap yeah. kereta kita dan yeah. sebagainya. Ha, jadi kalau ada kesedaran itu, barulah masyarakat akan sedar... ...bahawa tanggungjawab ini adalah tanggungjawab bersama. Hmm. Dan di situ kita minta anak muda inilah sementara tenaga masih ada... kan, hmm. ...boleh tolong untuk kita bantu memperkenalkan memperkasakan rakyat memperkasakan komuniti mm -hmm. mm -hmm. kita hidup dalam satu keadaan norma baharu mm -hmm. yang lebih peduli mm -hmm. kepada komuniti ataupun persekitaran kita. Ya. Yeah. mungkin yeah. ap, mungkin nak war-warkan kepada penonton juga apa antara program yang terdekat dalam masa terdekat ini. Okey dalam masa terdekat ini seperti mana yang saya sebutkan tadi kita mengambil serius tentang uh, kebun komuniti hmm. yang uh, di dianjurkan oleh kerajaan sebab dia ada bantuannya, sehingga saya ingat yeah. sampai 50000 pun untuk hmm. satu kebun komuniti dan yang kedua kita akan teruskan dengan program-program kita seperti contoh yang paling dekat ni kalau kira Aidil Adha lah pada saya dekat lah nah, kita akan bekerjasama juga dengan saya kira Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia sebab okay. untuk program kurban ini dia melibatkan SOP nah jadi kita insya-Allah kita tetap turun itu pun bantuan juga ha. bantuan daging kurban kepada mereka yang layak menerimanya ha. dan kita banyak lagi hmm. banyak lagi program-program lain yang boleh mungkin uh, boleh pergi ke laman web kami lah untuk hmm. uh, untuk menyertai kami minta maaf tadi saya lupa nak sebut nah. boleh sertai kami melalui laman web kami www.penggerak.org.my Hmm. mudah je penggerak.org.my dekat situ ada borang keahlian okay. boleh join sertai kami jadi sesiapa saja boleh turut serta ya yeah, of course saya rasa inilah masanya mm -hmm. untuk kita sama-sama menyumbang mungkin Betul. tidak banyak yang kita boleh lakukan tetapi sumbangan kecil itu boleh memberi yeah. impak yang besar kepada Betul. penerimanya baik terima kasih uh, di ucapkan kerana bersama dengan kami hari ini uh, kita harapkan juga uh, supaya uh, komuniti apa, penggerak komuniti negara ini akan mencapai matlamatnya mm. untuk membantu rakyat dan yang penting adalah komuniti kita sentiasa berada dalam uh, situasi dan juga keadaan uh, kehidupan yang selesa dan juga terjamin. Hmm. Betul dalam usaha kita untuk mencapai aspirasi dasar komuniti negara, pihak penggerak komuniti negara antara pihak yang berperananlah ya. untuk memperkasakan komuniti kita jaga kita. Ha hmm. itu antara konsep yang kita sering gunakan dalam pandemik COVID-19 ini. Betul. Baik